Dan juga pada tanya Pak Marai. Nah, Marai ada mesyuarat di kematikan Kod Mai. Yuti Tam lah setidaknya cun di sepa tu. Nah, untuk nak we pada kematikan ni ada rayuwe daripada kawasan, daripada patani dan juga Mas Gogos tu saning tu. Rayu kata tentang orang dekat nak klik pada tanah air itulah rengan di Malaysia nak klik mari di rumah tangga dia di tanah air dia saya minta ada masalah nak kena minta apa ni fit to travel ataupun bayar orang pet tu. Nah dengan harga mahal dan juga perjalanan dia jauh buat awi payah dia nak kena nak pergi. Atau Raya Wen ni sapa kepada kematikan Kod Mai saat ni di sini untuk selesaikan masalah ni. Satu ginya telah Raya Wen tentang make panggil make DNA. Nah, make DNA ataupun san pantukan orang mari pada Malaysia lebih bagi orang hok lakah dengan salah une-une. Nah, make DNA gi patu di parlimen pun ni disapa ni kecek dah wegore itulah salah lah kena ambil DNA dan juga pada surat raya we siapa ada kematikan ni bahas juga tentang ha DNA dan juga juru kecek hak kematikan ni tubik keluar lah kecek tentang ha dia panggil pihak yang berkaitan pejabat yang berkaitan seperti Mahathir Kelahom dan sana suksan itu buat jelas atau minta boleh tak berbukti lah ambil DNA dan juga lalu klik mari dengan mudah tak kena make fit to travel ataupun fit to fly saat ini tu. Kita pergi dengar juru cakap Rang Siman Rong. Doi ในวันนี้นะครับเราได้มีการพิจารณาเรื่องหลักอาจจะรู้จักกันในชื่อของ fit to fly fit to travel นะครับหรือในประเด็นที่การกลับเดินทางกลับของคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยซึ่งจะต้องมีเงื่อนไขต่างๆเนี่ยก่อนที่จะกลับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใบรับรองแพทย์ไปรับรองจากสถานทูตนะครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยก็นำไปสู่ประเด็นปัญหาว่าใบรับรองเหล่านี้เนี่ยได้สร้างภาระเป็นความจำเป็นให้กับพี่น้องคนไทยที่ประสงค์จะเดินทางกลับจากต่างประเทศหรือไม่นะครับซึ่งการเอาประเด็นนี้เข้ามานะครับก็นำโดยส.ส.ภาคใต้ของกรรมธิการนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอดิรันหรือท่านกมลศักดิ์นะครับที่ได้เอาเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาของกรรมธิการนะครับทางกรรมธิการของเรานะครับได้มีข้อสรุปว่าเราขอให้ทางหน่วยงานต่างๆที่มาชี้แจงเนี่ยได้ยกเลิกนะครับในเรื่องของ fit to fly fit to travel นะครับแล้วยังมีข้อที่จริงประกอบว่าพี่น้องนะครับโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมที่เดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยมีการเก็บนะครับสารพันธุกรรมหรือ DNA ด้วยนะครับทางกรรมธิการนะครับเราเลยนอกจากขอให้ทางหน่วยงานที่มาชี้แจงยกเลิก Fit to Fly Fit to Travel แล้วนะครับเราอยากได้ขอว่าอย่าเก็บสารพันธุกรรมหรือ DNA นะครับเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ประชาชนเนี่ยมีเสรีภาพแต่เมื่อมันกลายเป็นเงื่อนไขที่ต้องไปเก็บ DNA เพื่อแลกกับการเข้าประเทศนะครับมันก็ทำให้เป็นข้อที่จริงว่าประชาชนจำนวนมากก็ต้องยอมนะครับนั่นแหละดูจากการหากรรมธิการกฎหมายสติมเซชันจากพาร์เลมเมนต์ยูวียาตาลาโปพังเงดหอกยังเบอร์ไกเต้ดึงาดึงาดูวิกาการ์เซนต์ตัวนั้นฟิตทูฟลายหรือฟิตทูทราเวลดังนั้นก็ฮาร์ดินเอซันนี้ตัวมิตอเลดอ่ะยังเงสตริกสังเกตดังยังเงมเองสิ่งที่ยังที่สุดนี้กิตามาดูว่าเพิ่มเมสิกsikit tentang DNA yang mana dia sebut maridah kita nak sebut sikit pada pusing yang terakhir saat itu tawak pahamai kata DNA ni gapo itulah DNA kita tengok DNA satu jenis zat dalam badan itulah san pantukam san pantukam jadi DNA seorang tiap orang ni tak sama tak super 100% tak super dan tak sama tapi kalau anak ibu dan bapa bagi anak tu akan boleh pada pok sikit dan di mok sikit adalah tentang bak DNA dan juga DNA kita tengok kata pegawai kerajaan nak kutip DNA boleh sekadar tiga tapi kan ada syarat tiga syarat ni saja ya. Nah yang pertamanya nak make boleh tetapi pihak pegawai nak main make saat ni tu
tak kira tapi dalam Indonesia yang boleh make din es ngoti yang tak salah undang-undang itulah dadu saja ya. Pihak lain tak salah. Tak kira tahan cak gapo sekalipun salah. Mereka main sama sedadu. Ha, tapi walaupun dadu main dah, dadu tu pegawai tu kena buat penjelasan. Kata mik gidah kena buat jelas hata gapo tek. Ha, DNA ni boleh guna back no. Ya pehedak DNA. Orang nak main mik tu. Ha, tanya sosok. Kata, dia mau pehedak no DNA. DNA tu gapo? Ha, tanya orang nak main mik tu. Dan DNA ni, pihak mana yang boleh mik tak boleh mik? Tanya gelik tu dah. Dan DNA ni, nak mik gitu jual gapo? Ha, mik gitu jual ke apa? Mik dah pia nak taruh. Taruh pia jalan ni. Antara mik di kita nak pergi siapa apa taruh tu. Nah, mik di kita siapa apa taruh. Selamat taruh no. Ha, jika selamat. Ha, nanti tengok cara yang kelima pulaknya. Rusia taruh no. Jaga tak. Ke mik dah so. Pihak pejabat lain. Ongkong dengan anak minta boleh. Boleh belakang. Ha, tu. Kalau dia jelas boleh. Ini syarat mula-mula. Syarat yang keduanya nak mik gi tu itulah pegawai kerajaan kena tahu hak-hak kita gak. Nah, kita nak wui tak sewi dia tahu dak tak ke terpaksa ta kita wajib nak wui sekarang. Nah, ni kena tanya gak kali dia tahu ta ah nak wui boleh tak wui tak boleh. Itulah okey tak apa. Tetapi kalau kita tak wui dah dia kena jaga keselamatan kita boleh dak. Nah ni nah, soalan syarat yang kedua, syarat yang terakhirnya itulah jika ia nak main mic juga tapi kita jangwi mula-mula jangwi tetapi apabila termikir kira dah mic tangan tak ada hasiat dah esok lusa dah tak tak puas hati kita nak cabut semula ada sen jinjang saat ni dah izin dah kita nak cabut semula kita tak izin dia tahu dah atau kita boleh mic klik hak DNA saat ni tu ini isu yang penting bagi semua kita di petani.